perempuan warga itu masih masih santri. Namun saya memahami saya memak suami daripada kelas itu dalam pembentangan untuk kelas geografi bertajuk pertempatan penduduk di Bandaraya Salam. Untuk penghargaan, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada pengetua sekolah menengah Sains Selangor, Cik Rosna binti Osman kerana telah diberikan kebenaran kepada kami untuk menjalankan. Ke lapangan geografi ini. Saya juga ingin berterima kasih banyak kepada guru-guru geografi iaitu Puan Ruaina binti Julkarim yang telah membimbing dan juga memberikan tunjuk ajar sehingga kerja lapangan ini dapat dilaksanakan dengan bagus dan jayanya. Akhir sekali, saya juga turut ingin berterima kasih kepada ibu bapa yang telah berikan sokongan moral, bantuan dan bimbingan sepanjang saya melakukan kerja lapangan geografi. Untuk panduan, pertempatan merupakan sebarang bentuk tempat tinggal manusia sama ada sebuah kediaman ataupun beberapa buah kediaman. Terdapat beberapa jenis pertempatan di Malaysia iaitu pertempatan bandar dan pertempatan luar bandar. Pertempatan bandar ialah kawasan yang mempunyai jumlah penduduk yang padat. Manakala pertempatan luar bandar pula ialah kawasan yang mempunyai jumlah penduduk yang rendah. Objektif kajian saya pada kali ini ialah satu, untuk menerangkan jenis dan pola pertempatan di Bandaraya Shah Alam Selangor. Dua, untuk mengenal pasti dan menjelaskan fungsi jenis pertempatan di Bandaraya Shah Alam Selangor. Tiga, untuk menghuraikan faktor yang mempengaruhi pertempatan. Kawasan kajian Shah Alam Selangor. Shah Alam adalah sebuah bandar dan ibu negeri Selangor Malaysia yang terletak di daerah Petaling dan sebahagian kecil dari daerah Kelang yang berdekatan. Shah Alam menggantikan Kuala Lumpur sebagai ibu kota negeri Selangor pada tahun 1978 kerana Kuala Lumpur dimasukkan ke dalam wilayah persekutuan pada tahun 1974. Shah Alam berkurang luasan 290.3 km persegi dan berpopulasi berpenduduk 646,890 orang. Kaedah kajian. Untuk menjalankan kajian ini, saya telah memerlukan beberapa kaedah seperti berikut. Rujukan, merujuk bahan bacaan seperti buku teks dan melalui laman web dan bahan multimedia untuk mendapatkan lebih banyak maklumat. Dua, pemerhatian, meninjau kawasan persekitaran untuk pertempatan. Nombor tiga, bimbingan guru. Hasil kajian objektif. Jenis dan pola pertempatan di Bandaraya Shah Alam Selangor. Jenis pertempatan di Bandaraya Shah Alam adalah pertempatan bandar. Pertempatan bandar adalah kawasan pertempatan yang mempunyai jumlah penduduk yang padat. Kemudahan asas yang pelbagai, kawasan kediaman bersiri moden dan kegiatan ekonomi yang rancak melibatkan pelbagai sektor perindustrian, perniagaan, pembinaan, pentadbiran dan perkhidmatan. Shah Alam dibahagikan kepada utara, tengah, selatan dan sebahagian Sungai Buloh. Shah Alam utara terdiri dari 18 seksyen termasuk seksyen U1 dan U2, Kampung Melayu, Subang dan banyak lagi. Shah Alam tengah adalah bahagian utama di Shah Alam. Ia mengandungi seksyen 1 hingga seksyen 24 dan Shah Alam selatan pula mengandungi 12 seksyen termasuklah seksyen 25 Seri Muda. Seksyen 30 Jalan Kebun, Seksyen 31 Kota Kemuning dan Seksyen 32 Bukit Rimau. Pola pertempatan di Bandaraya Shah Alam adalah berpusat. Pola pertempatan berpusat adalah rumah-rumah dibina rapat antara satu sama lain di suatu kawasan yang menjadi tumpuan penduduk. Shah Alam mempunyai susunan dan struktur bandar yang dengan kawasan perumahan memenuhi kebanyakan kawasan bandaraya dan pusat komersial pertebaran di sekitar seksyen yang berbeza. Shah Alam mempunyai jumlah 56 seksyen. Hasil kajian objektif menjelaskan fungsi jenis pertempatan Bandaraya Shah Alam Selangor. Bandaraya Shah Alam mempunyai susunan dan struktur bandar dan kawasan perumahan memenuhi kebanyakan kawasan bandaraya dan pusat-pusat komersial pertebaran di sekitar seksyen yang berbeza. Shah Alam mempunyai sejumlah 56 seksyen.
Fungsi ekonomi bagi bandar Shah Alam adalah contohnya mempunyai sebilangan pusat membeli sebelah mall Plaza Shah Alam, oleh-oleh Seksyen 18, Anggerek Mall, Kompleks PKNS dan Ion Mall Shah Alam. Fungsi sosial bagi Bandaraya Shah Alam adalah mempunyai kemudahan asas dan pelbagai. Terdapat banyak klinik swasta, hospital Shah Alam dan beberapa hospital swasta. Shah Alam juga mempunyai pusat pendidikan seperti Universiti Teknologi MARA, UiTM dan beberapa universiti dan kolej pengajian swasta. Hasil kajian objektif 3, menguraikan faktor yang mengaruhi pertempatan. Bandaraya Shah Alam adalah pusat pertempatan yang cukup lengkap sebagai pusat pertempatan yang mempunyai faktor ekonomi, pentadbiran, perkhidmatan. Kawasan yang dilengkapi dengan pusat komersial dan pelbagai pusat perniagaan dan pilihan perkhidmatan untuk menjalankan pelbagai aktiviti perniagaan di pertempatan. Pusat beribadah dan aktiviti keagamaan juga disediakan dan dapat dijalankan dengan masjid utama atau dan surau termasuk rumah ibadat untuk agama lain. Terdapat tasik buatan di sekitar Bandaraya Shah Alam termasuk kawasan peranginan. Sistem jalan raya dan pengangkutan yang terancang dan teratur dengan sistem rel kereta api melalui sistem KTM, komputer dan LRT mempengaruhi pertempatan di Bandaraya Shah Alam. Untuk rumusan, Bandaraya Shah Alam adalah pusat pertempatan yang telah dirancang dan perkembangannya amat berguna kepada masyarakat setempat. Rancangan dalam pembangunan dan kemudahan-kemudahan yang disediakan dan dirancang adalah untuk kemudahan yang dan kesejahteraan penduduk setempat. Sekian daripada saya, Muhammad Mihamzah dan Muhammad Asmawi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.